Saya seorang yang, kalau mau apa lah, orang tak tahu pasal saya. Saya seorang yang sangat untuk susah kemas barang-barang saya. Seperti baju, apa-apa sajalah. I don't know, sometimes macam benda tu dah kemas tapi dalam 5 minit pun boleh bersepah balik because of saya macam tentu, so macam sangat pemalas untuk kemas. So apa tu? Oh macam betul-betul-betul. Ya, yeah. Kena, kalau nak kahwin kena ada maid lah.